Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala amma ba'd. Para jemaah yang saya hormati sekalian, dalam siri kedua di Masjid As-Salihin saya telah menyentuh antaranya tentang kanun jenayah syariah dalam perkara kisah pada siri kali ini masih sedikit lagi mengenai perkara yang sama. Apabila disebut qisas, hukuman mati, kita jelama hanya nampak mati semata-mata. Tetapi Allah subhanahu wa ta'ala indah miyaduk. Kata Allah dalam hukuman mati kisah itu ada jaminan hidup untuk manusia. Walakum fil kisah si Bagaimana ini ya Allah? Ya, kamu wahai manusia diharamkan ke atas kamu membunuh tidak boleh selarah-larah membunuh jika kamu membunuh juga awas kamu juga akan dibunuh nah dengan ini siapakah lagi yang mahu membunuh bila demikian itu amaran Allah siapakah lagi yang mahu membunuh tidak ada Ah inilah impak kisah. Orang pasti takut untuk jadi pembunuh. Karena jika membunuh juga orang itu akan dibunuh pula. Jadi kalau begitu siapakah lagi yang mau jadi pembunuh? Tentunya tidak ada. Tidak ada. Karena semua orang takut Takut untuk jadi pembunuh Karena jika membunuh Balasannya akan dibunuh juga Jadi kalau sudah begitu keadaan Kalau semua sudah tidak mahu jadi pembunuh Takut untuk jadi pembunuh Apa maknanya ini? Maknanya kosonglah dunia dari jenayah bunuh. Terubatlah dunia dari penyakit membunuh. Bersihlah dunia ini dari jenayah membunuh. Ada banyak sebab untuk berlakunya pembunuhan. Macam-macam sebab. Ada kerana dendam ada sebab kerana dengki, ada sebab kerana harta, ada sebab kerana kuasa, ada sebab kerana saja-saja, saja hobi mau tunjuk kuat jadi pembunuh. Dan malah ada sebab kerana bertabiat. Memang suka jadi hobi membunuh itu. Maka bayangkanlah Bayangkanlah jika hukuman mati dihapuskan. Di manakah lagi jaminan untuk pembunuhan tidak berlaku, tidak berleluasa kalau hukuman mati dihapuskan. Ah, inilah hebatnya kanun Allah Taala. Kalau ia diterima, kalau ia dipakai, semua masalah selesai, semua kekusutan tergurai, dan semua jenayah boleh jadi terbantut, tidak jadi berlaku, tidak jadi berkembang, dan tidak jadi berleluasa. Sebab itu usahlah ditolak undang-undang Allah ini. Usahlah dicabar, usahlah dipertikai. Mari kita melihat. Kita melihat apa dia alasan penting atau alasan besar orang-orang yang tidak mahu kepada hukuman mati kisah. Apa alasan mereka? Kata mereka demi kemanusiaan. Hukuman mati itu kejam tidak berperi kemanusiaan. Itu saja alasan mereka. Sekarang mari pula kita dengarkan daripada kami. Tolong dengarkan. Tuhan kata demi kemanusiaan dan hukum bunuh itu kejam makanya ia perlu dihapuskan. Itu saja alasan mereka. Kita berkata Tuhan, di manakah rasional Tuhan? Kasihankan pembunuh dengan melupakan hak mangsa yang dibunuh. Di mana Tuhan mengasihani mangsa jika mangsa itu katakan seorang suami? Di mana kasihan Tuhan terhadap istrinya yang kini sudah menjadi balu atau janda? Dan di mana kasihan Tuhan terhadap anak-anaknya yang telah menjadi yatim? Di mana timbangan keadilan itu di sini, bagi Tuhan? Apakah adil namanya? Tuhan cuma kasihankan pembunuh tanpa menghiraukan mangsa yang dibunuh. Tuhan kasihankan pembunuh lebih daripada kasihankan keluarga mangsa yang dibunuh. Apakah ini adil? Tolong tunjukkan di mana hebatnya undang-undang begini dan di mana logiknya ia. Memang patut kita takut. Terdapat agenda lain yang tersirat di sebalik rancangan penghapusan hukuman mati itu. Kita takut Memang patut kita takut. Terdapat agenda lain yang tersirat di sebalik rancangan penghapusan hukuman mati ini. Kita bimbang. Kita bimbang ia akan digunakan sebagai lesen untuk mewajarkan perbuatan membunuh. Supaya si pembunuh boleh lebih bebas membunuh tanpa perlu lagi takut-takut. Atau terikat dengan hukuman kisah balas bunuh. Manalah tahu mana tahu. Ini agenda orang-orang kuat. Orang-orang hebat. Yang gemar membunuh. Yang menjadikan pembunuhan itu sebagai pekerjaan mereka. Bagi tujuan-tujuan penaklukan atau penjajahan. Mana kita tahu. Ini jangan dinafikan. Jangan dianggap ringan ini. Kita lihat di sana sini berlaku kematian akibat pembunuhan. Bukan mati setakat ditikam dengan pisau saja. Setakat ditusuk dengan benda tajam bukan. Tetapi mati kerana ditembak atau dibom. Sekali mati berpuluh atau beratus. Siapakah pembunuhnya ini? Mana dia pembunuh itu? Orang diam. Tidak timbul langsung cerita siapa pembunuh. Walaupun ada malah walaupun rupa bangsanya juga diketahui dan juga jenis senjata atau alat yang digunakan dikenal pasti. Tetapi siapakah yang menuding siapa sebagai pembunuh? Tidak berbangkit. Mana dia kok hukuman mati karena membunuh itu di sini? Sekali lagi tidak berbangkit. Artinya, artinya pihak yang kuat di sini telah mengambil jalan mudah untuk membunuh tanpa sebarang hukuman. Sudah berlaku bukan? Berlaku pembunuhan sewenang-wenang dan besar-besaran ini. Tanpa siapa yang berupaya memahkamahkan dan menghukumnya. Jadi bayangkanlah. Bayangkanlah kalau hukuman mati itu dihapuskan secara rasmi. Bukankah ini lesen atau tiket bagi orang untuk lebih bebas dan lebih sewenang-wenang membunuh terutama pihak-pihak yang merasa diri mereka kuat atau terkuat. Karena itu saudara Sayugia umat Islam tidak boleh terpengaruh atau terjebak dengan hujah-hujah anti Allah dan anti undang-undangnya ini tidak ada untungnya untuk mengambil hati siapa saja dari kalangan manusia atau kumpulan dengan cara menolak atau memadam undang-undang Allah. Ingat, agama Islam itu agama Allah. Bukan agama dicipta-cipta tetapi agama Allah. Ia sama sekali tidak membenarkan jenayah bunuh itu dilakukan Jika dilakukan juga Hukumannya ialah kisas Kisas Quran menyebut kisas Dan apa yang disebut oleh Quran itu kekal Tidak padam hingga hari kiamat Nah inilah namanya keadilan jika ada jenayah ada pula hukumannya. Dan hukuman itu mestilah pula adil saksama atau seimbang. Nyawa dengan nyawa, anggota yang cedera dengan anggota. Tidak boleh lebih-lebih. Tidak boleh melampau-lampau dari takat jenayah yang dilakukan kalau ia lebih atau melampau itu sudah zalim namanya. Allah adalah Maha Adil. Semua kanun atau undang-undangnya adalah mendukung keadilan. Berisi dengan keadilan, padat dengan keadilan. Oleh itu wahai dunia, wahai dunia ...tidak perlulah bagi tuan-tuan mengajar Allah. Tidak perlu bagi tuan-tuan mempersoalkan hukum-hukum Allah... ...undang-undang Allah... ...dengan cara memindakah atau membuangkah... ...atau menggantinya dengan yang lain. Allah menggubal undang-undangnya dengan ilmunya... ...kita menggubal dengan apa? Kata Tuhan, kita pun juga menggubal dengan ilmu. Kalau tidak ada ilmu macam mana boleh menggubal undang-undang? Ya betul, Tuhan betul. Tetapi ilmu kita ini Tuhan... ...tidak sama dengan ilmu Allah. Ilmu kita hanya dari belas kasihan Allah juga. Berbanding dengan ilmu Allah sendiri adalah maha luas, maha tinggi, maha banyak, maha mendalam sehingga tidak tersukat, tidak teranggar berbanding dengan ilmu kita. Firman Allah Subhanahu wa taala memberitahu, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Tafsirnya dan kamu wahai manusia tidak diberikan ilmu pengetahuan melainkan cuma sedikit saja, sedikit saja. Ya sedikit, sedikit. Paham kita sedikit. Sedikit artinya tidak banyak. Sedang ilmu Allah selaku pengurnia ilmu itu sendiri tidak terhitung tidak teranggar akan kadar ilmunya itu. Maka berdasarkan ini adakah layak? Adakah patut bagi kita selaku pemilik ilmu yang sedikit ini mahu berdegil juga, mahu berkeras juga mendakwa bahwa undang-undang kitalah yang lebih baik dari undang-undang Allah. Lebih adil dari undang-undang Allah di mana logiknya ini? Sekarang Mari kita melihat keunggulan Atau keunikan hukum kisah itu Menyebut kisah Turut berbangkit ialah perkara diat Dan aras Diat artinya sejumlah tertentu ganti rugi yang kena dibayar kepada ahli waris mangsa yang dibunuh. Sementara arash pula berarti sejumlah tertentu ganti rugi yang kena dibayar kepada mangsa akibat kecederaan. Kisas atau diat akan dikenakan bagi kesalahan yang menyebabkan kematian. Sementara qisas atau aras pula akan dikenakan bagi kesalahan yang menyebabkan kecederaan. Undang-undang Islam membahagikan pembunuhan yang menyebabkan kematian itu kepada beberapa kategori. Ada tiga kategori pembunuhan Yang menyebabkan kematian Satu Pembunuhan dengan sengaja Dalam bahasa syaraknya Qatlu amdin Pembunuhan dengan sengaja Dua Pembunuhan yang menyerupai sengaja dalam bahasa syaraknya qatlu syibhi amdin dan yang ketiga pembunuhan dengan tidak sengaja dalam bahasa syaraknya qatlu khata'in hukuman bagi pembunuhan dengan sengaja qatlu amdin apa makna pembunuhan dengan sengaja ini macam mana caranya atau puncanya pembunuhan dengan sengaja qatl amdin itu macam mana apa dia pembunuhan jenis ini ia dilakukan benar-benar dengan niat atau tujuan untuk membunuh kita fahamkan baik-baik ini dia menikam dengan niat atau tujuan benar-benar untuk membunuh. Dia menembak dengan niat atau tujuan benar-benar untuk membunuh. Dia memukul dengan niat atau tujuan benar-benar untuk membunuh. Dia mencekik dengan niat atau tujuan benar-benar untuk membunuh dan macam-macam lagi. Ah ini dinamakan pembunuhan dengan sengaja. Dalam kategori ini si pesalah apabila sabit kesalahan akan dikenakan hukuman mati dengan qisas. atau ada atau lagi atau kalau wali wali bagi si mati orang yang terbunuh wali ini artinya ahli waris ahli waris kepada mangsa anak kena bunuh bapanya waris atau bapa kena bunuh anaknya waris atau kalau wali bagi si mati memaafkan pesalah si A membunuh si B wali kepada si B memaafkan A pesalah bundanya yang tadi nyantah dihukum bunuh. Nyantah diambil kisah, nyantah dihukum bunuh. Kami maafkan dia, kami rela. Nyawali. Dalam kedudukan begini, sifat salah juga dibebaskan. Mudah bukan senang. Mahkamah mesti terima dan bebaskan pesalah. Atau wali yakni ahli waris menggugurkan kisahnya dengan mengambil ganti rugi sahaja dia daripada pesalah. Wali orang yang kena bunuh, okey. Kami gugurkan hak kisah kami. Maknanya, anda payah dihukum bunuh. Kami bersetuju anda payahlah dihukum bunuh. Tetapi bayar ganti rugi saja. Bayar diat saja pun ini diterima dan pesalah dibebaskan. Nampak kita saudara. Ada tiga hukum di sana. Bunuh atau bebas terus bebas cuma-cuma macam itu saja. atau bebas tetapi bayar diat bayar ganti rugi cantik bukan ini hukum Islam undang-undang Islam cantik dan adil atau mangsa tidak mempunyai wali Anu kena bunuhan ni orang sebatang kara Nda ada wali Dalam kedudukan ini Raja jadi wali Dan raja boleh mengambil dia Boleh mengugurkan kisah Dengan dia Lihatlah Lihatlah di sini. Betapa uniknya kanun ilahi ini. Bukan selarah-larah bunuh. Bukan sewenang-wenang bunuh. Diperiksa dulu pembunuhan dari kategori apa. Ya bunuh dalam undang-undang Allah ada beberapa kategori. Dan tiap-tiap satu kategori itu lain-lain hukumnya akan kita sebut lagi kemudian. Di sini hanya kalau benar-benar betul. ini satu lagi. Terbukti ada keterangan lengkap dan kesaksian diterima tanpa was-was, tanpa syak wasangka atau keraguan atau pujukan. Apabila ada semua ini dan dapat dibuktikan maka barulah hukuman bunuh itu berbangkit. Di samping itu ada pula mencelah rahmat untuk orang-orang yang disabitkan bersalah. Rahmat itu nampak benar-benar yaitu -benar, berupa kemaafan oleh pihak wali mangsa. Andainya wali bagi mangsa bersedia memaafkan pesalah Maka kemaafannya itu diterima dan pesalah dibebaskan Atau wali mangsa memilih untuk menggugurkan hak kisahnya Tidak payah dibunuhnya Tetapi dengan menerima diat daripada pesalah Juga dengan cara ini pesalah dilepaskan tanpa kisah Atau mangsa tidak mempunyai wali Maka hak wali itu berpindah kepada raja Dan raja boleh menggugurkan kisah dengan diat Cuba perhati dengan saksama ini. Adakah didapati undang-undang manusia seperti ini? Tidak ada, saudara. Nah, inilah satu tanda perbezaan kita manusia dengan Allah. Kita menggubal undang-undang dengan akal kita yang pendek dan dengan ilmu kita yang sedikit berbanding Allah dengan ilmunya yang tidak tersukat. Undang-undang kita manusia adalah tidak mantap Boleh dipindah, boleh diubah, malah boleh dibuang Tetapi undang-undang Allah tidak Ia tetap mantap Tetap tidak memerlukan kepada sebarang pindaan Sebarang pengubahan dan sebarang penghapusan Firman Allah subhanahu wa ta'ala la tabdila li kalimatillah tafsirnya tidak ada lagi sebarang perubahan pada kalimat-kalimat Allah pada undang-undang Allah sekarang pembunuhan menyerupai sengaja qatlusyib hi amdin apa hukumannya pula apa punca pembunuhan menyerupai senghaja ini? Macam mana? Nah, mari kita. Kita lihat. Kita lihat contohnya seperti berikut. A memukul si B dengan niat semata-mata untuk mencederakan si B. Bukan untuk membunuh. katakan pukulan itu dilakukan dengan tongkat atau batu. Yang pada kebiasaannya pukulan seperti ini tidak membawa kepada kematian. Tetapi tanpa disangka-sangka akibat daripada pukulan tersebut si B telah meninggal dunia. Ah inilah Maksud dengan pembunuhan menyerupai sengaja. Dia tidak sengaja untuk membunuh. Tetapi dianggap hanya menyerupai sengaja. Dalam kedudukan ini. Si E yang memukul tadi. Yang menyebabkan kematian. Walaupun dia tidak berniat untuk membunuh hanya untuk mencederakan tetapi si B mati si A yang melakukan perkara ini tetap dianggap bersalah melakukan pembunuhan tetapi tetapi pembunuhan yang dipanggil pembunuhan menyerupai sengaja saja dan hukumannya juga manakala sabit kesalahan bukan bunuh tidak bunuh tetapi cuma dikenakan membayar diat yakni ganti rugi sahaja kepada wali mangsa nampak kita undang-undang Allah semua dia kawal Semua dia kelinga, dia prihatin. Betul mati berlaku Tetapi mati dengan cara apa? Semua diperhitung oleh undang-undang Allah Sebagai tambahan Kalau nak dihukum lebih pun daripada setakat membayar ganti rugi. Ah ini boleh saja. Itu sudah masuk hukuman takzir. Boleh saja. Misalnya di samping dikenakan membayar dia ia dipinjarakah sedikit nah. selama tempoh yang munasabah oleh mahkamah. Ha, boleh saja. Selesai dua kategori. Sekarang kategori ketiga. Hukuman bagi pembunuhan tidak sengaja. Qatlu khata'in. Salah betul tak salah. Kena membunuh ini, terbunuh orang lain. Nah, itu. Tidak sengaja. Apa makna ini? Pembunuhan tidak sengaja. Bagaimana rupanya? Dan dengan apa cara ia dilakukan? Mari kita melihat contohnya. Yaitu. Seperti. E menembak rusa. Ini berlaku kepada orang berburu. Pernah kita dengar ni kejadian-kejadian macam ini. Berlaku di Brunei pernah berlaku. Masa saya masih sekolah di sini. Damit-damit dulu ada kejadian. Orang berburu, berburu ya ada orang. Ke ...menembak payau tetapi tertembak kawan disangkanya payau nah, ini pembunuhan tidak sengaja namanya A menembak rusak tetapi yang terkena bukan rusak yang terkena itu ialah B yang kebetulan ada di situ misalnya rakannya Lalu kerana tembakan ini mengakibatkan kematian kepada B. Jadi apa hukumannya ini? Apa hukumannya ini? Menurut undang-undang Allah. Sesiapa juga yang didapati sabit. Melakukan kesalahan seperti ini bertujuan menembak rusa tetapi tertembak kawan orang dia tidak dihukum bunuh cuma dikenakan denda sahaja dan diat juga boleh dibayar kepada waris mangsa atau waris mangsa boleh juga menggugurkan diat menggugurkan ganti rugi kalau mereka mahu dalam makna melepaskan pesalah lepas sama sekali dari bebanan membayar dia boleh saja ah ini dia urutan hukum qisas dalam undang-undang Allah taala kanun jinayah syariah di sana ada tiga macam cara pembunuhan. Ketiga-tiganya itu jika dilakukan hukumannya adalah berbeda, tidak sama. Hanya satu sahaja yang dihukum dengan hukuman bunuh kisah, yaitu pembunuhan yang dilakukan dengan sengaja. Sementara dua lagi tidak dibunuh. Iaitu pembunuhan yang menyerupai sengaja Dan pembunuhan tanpa sengaja Hukuman bagi keduanya bukan bunuh Cuma dikenakan membayar diat ganti rugi Kepada wali mangsa sahaja Dan jangan lupa Jangan lupa di sana juga ada rahmat sedang menunggu Berupa kemaafan untuk pesalah jika kemaafan itu berlaku diberikan oleh wali mangsa maka hukuman bunuh dengan sendirinya gugur dan pesalah dibebaskan dan begitu juga hukuman membayar diat kepada wali mangsa jika wali bersetuju untuk menggugurkan bayaran ini ganti rugi ini maka pesalah juga adalah dilepaskan dari bebanan membayar diat dan dibebaskan Ah, ini kanun Allah Ta'ala Ini dia kanun Allah Ta'ala itu Dalam ciptaan manusia Tidak ada Dalam kanun manusia Perkara ini tidak ada Selesai Alhamdulillah Mengenai kisah Kita tutup Setakat ini Mengenai kisah Sekarang kita masuk pula melihat jenayah syariqah mencuri. Hukuman bagi jenayah mencuri ini ialah potong tangan. Hukuman ini mendapat respons berbeza daripada masyarakat. Masyarakat dunia Orang-orang beriman yang benar-benar beriman memang patuh kepada hukuman ini. Mereka tidak ada masalah apa-apa. Tetapi bagi orang tidak beriman atau separuh-separuh beriman, hukum Allah ini mereka pertikai. Maka jadilah macam-macam andaian bahkan tohmahan. Ada yang mengatakan hukuman ini terlalu keras kejam, ganas atau tidak sesuai lagi untuk dipakai. Malah setengahnya itu ada yang mengejek dan memperolok-olok kononnya. Kalau hukuman ini dipakai juga, maka akan banyaklah nanti tangan-tangan yang kudung. Atau sop-sop jari di pasaran berselerak. Jika pendapat ini keluarnya dari mulut-mulut tidak beriman Kita tidak heran Dan malah tidak kisah pun Kerana ini Memang sudah dimaklumi akan terus berlaku Sampai akhir zaman Tetapi Yang kita turut sedih dan malah takut ngeri kalau ia itu datang daripada orang-orang Islam sendiri Karena perkara ini boleh mengundang kepada risiko paling buruk Rosak akidah Kalau ia keluar sebagai menolak hukum Allah Memperlekeh hukum Allah Tidakkah ia berarti tidak percaya Dan apakah hukum orang yang tidak percaya amat besar dosanya dan amat pedih azabnya mereka yang tidak percaya atau menganggap hukuman ini kejam dan bengis sebenarnya mereka itu berpura-pura lupa bahawa jenayah ini adalah satu jenayah amat keji dan terlalu buruk kesannya kepada masyarakat. Mereka juga berpura-pura kasihan. Kasihankan tangan si pencuri dipotong tetapi melupakan kesan buruk jenayah ini yang boleh mengenai siapa saja termasuk juga mereka yang tidak bersetuju dengan hukuman ini. Keluarga dan harta benda Berapa banyak harta benda dan malah nyawa yang diragut oleh pencuri di mana-mana saja di dunia ini. Berapa banyak. Dan kita di Brunei juga pun sudah turut mengalami saudara. Bukan lagi yang berlaku setakat mencuri ayam atau telur ayam. Dulu di Brunei orang riuh orang mencuri ayam Masa saya damit-damit dulu Saya masih ingat lagi Saya tinggal di kampung Aing Orang mencuri ayam Bila berlaku pencurian ayam Siang bawah rumah Orang mau unjar Bawa suluh Siang Kan mau yang orang mencuri ayam Hanya curi ayam curi telur ayam pada tahun 50-an dahulu saudara tetapi sekarang sudah sampai mencuri harta yang lebih mahal dari ayam yang lebih mahal dari telur ayam sudah mencuri uang dan malah kejadian memayuk mengikat mangsa anak beranak sudah berlaku saudara sudah berlaku di Brunei turut berlaku sementara si pencuri berusah menyapu apa saja benda yang berharga barang-barang kemas wang ringgit alat-alat elektronik dan seumpamanya ya yeah. hakikat yang berlaku sekarang bukan saja setakat mencuri yang dilakukan oleh pencuri bahkan juga pelbagai kekejaman turut mengiringi pelbagai kekejaman turut mengiringi perbuatan mencuri ini seperti rogol mencederakan mangsa Hatta membunuh mangsa pun sudah berlaku dilakukan oleh pencuri. Apakah ini kita lupa? Tidakkah mereka mahu menyoal diri sendiri? Mana yang lebih baik memotong sekali satu dua tangan. Dan selepas itu tidak ada lagi cerita tentang curi. Atau sangat-sangat jarang kedengaran cerita tentang curi dalam masyarakat. Yakni dengan sekali dua potong sahaja. Tidak akan ada lagi atau hampir-hampir tidak ada lagi tangan yang akan dipotong selepas itu di mana dengan itu harta dan nyawa orang ramai pun terjamin selamat apa tidak mungkinkah ini berlaku jika syariat Allah memotong tangan itu dilaksanakan usah diragukan lagi saudara bukti sejarah telah pun berlaku. Umat Islam setelah melaksanakan hukum syariat ini dapat hidup dengan aman dan tenteram. Harta benda selamat, kehormatan dan moroah terpelihara. Dalaman manusia jadi bersih bersinar-sinar. Sehingga penjenayah pernah menyerahkan diri atas keinsapan sendiri untuk minta dihukum, karena lebih rela memilih hukuman di dunia daripada hukuman di akhirat kelak Contoh kejadian ini akan kita sebut kemudian apabila sampai kepada jenayah zina nanti di tanah Hijaz atau di semenanjung Arab di zaman yang silam adalah penuh dengan jenayah curi penuh dengan jenayah rompak dan membunuh ini yang kita baca sampai ke atas jamaah haji pun mereka menyamun tetapi Setelah kerajaan Arab Saudi melaksanakan hukuman jenayah syariah ini. Jenayah curi itu dengan sendirinya hapus. Dengan sendirinya hapus seperti penyakit yang sembuh sesembuhnya. Maka jadilah negeri itu aman dan bebas dari jenayah curi. Sehingga sekarang kita juga turut menikmati keadaan aman itu. Kalau tidak, bayangkan pada setiap tahun jamaah haji membanjiri Makkah Al-Mukarramah. Sehingga tiga membawa empat juta jumlahnya tetapi sangat jarang dan malah payah untuk kita mendengar orang yang kena samun atau kena curi berbanding kalau hukuman itu setakat denda atau penjara saja seperti yang berlaku di negeri-negeri lain maka pencurian dan samun adalah perkara biasa dan lumrah Tidakkah kita mahu mengakui hakikat ini? Nah, jadi janganlah melihat kepada putung tangan semata-mata. Tetapi lihat hikmahnya. Lihat kesannya. Jika saudara melihat hikmahnya. Melihat kesannya. Nanti saudara akan nampak. Di sebalik hukuman yang keras itu Ada rahmat Allah Ta'ala Rahmat untuk siapa? Untuk semualah Termasuk juga Untuk siapa yang terlintas di hati untuk mencuri Ada rahmat baginya Rahmat macam mana? Nah, apabila dia teringat Hukuman yang sangat mengerikan ini potong tangan kalau dia mencuri dia pasti akan membatalkan niatnya itu untuk mencuri tidakkah ini rahmat juga baginya ya rahmat rahmat mengubat hati yang sakit untuk melakukan jenayah sehingga tidak jadi melakukannya sementara bagi umum rahmat itu adalah lebih luas lagi membawa keamanan dan kesejahteraan kepada masyarakat seluruhnya. Artinya dalam kerasnya itu tidak sunyi dari rahmat. Hukuman penuh dengan rahmat, bukan potong kosong. Bukan potong untuk menzalimi, tetapi potong berhimmah karena keadilan. Potong untuk mengajar, untuk mentakdir, untuk mendidik, untuk menyampaikan amaran keras supaya jangan sekali-kali mencuri. Jika kamu bertimbang rasa tidak mencuri, kamu adalah dijamin selamat. Kamu dijamin mendapat rahmat, tetapi awas! Kalau mencuri, kalau menyamun, kalau merompak, kamu tidak akan terlepas. Daripada hukuman potong tangan sebagai ganjarannya, ganjaran dari perbuatan kamu yang zalim dan keji itu, adil bukan? Bukan adil semata-mata malah rahmat. Ya Allah yang telah mewajibkan rahmat ke atas dirinya adalah tidak mungkin baginya untuk berlaku zalim ke atas hamba-hambanya firmannya Kataba ala nafsihir rahmah Tafsirnya Allah telah mewajibkan rahmat itu ke atas dirinya Dalam makna mewajibkan bagi dirinya Untuk mengasihani para hambanya Bukan menzalimi mereka Dan hukuman putung tangan Bukan kezaliman Tetapi rahmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala pada syirik kuliah yang akan datang insyaallah kita akan menyambung lagi mengenai jenayah syariqah mencuri ini belum habis sekian dulu wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum